Haleluya. Thank you Brother Charles dan juga yang worship lead tadi, orang-orang muda semua ya. Amin. Dan kita semua di sini juga anak muda. Tuhan Yesus. Amin. Haleluya. Kami sangat bersyukur karena banyak yang menyertai kami pada hari ini. Pertama kali ya. So, kalau kamu telah berada di gereja selama bertahun-tahun ya, sila lambaikan tangan kamu ya. Amin. Dan juga saya nampak Hanson ya, Hanson ya, yang balik dari UAE dan juga keluarga dan semua yang ada di sini. Selamat datang ke gereja kebaktian Bahasa BM. Amin. Dan hari ini topiknya agak bagus sekali kerana tentang negara kita. Ya, kita akan lihat nanti tajuk di Roma 13:1 sampai 7. Dan sebelum itu saya juga ingin berkongsi sedikit sebanyak tentang apa yang Brother Charles katakan tadi pagi tadi tentang pemulihan ya, pemulihan. Sebenarnya pemulihan negara kita juga berlaku ya. Semasa kita, negara mencapai kemerdekaan ya, kemerdekaan walaupun di Sarawak kita mempunyai kemerdekaan berlainan dengan Semenanjung, tapi kita tahu semangat kemerdekaan ini adalah satu pemulihan sebenarnya. Ya, pemulihan bagi semua masyarakat di Malaysia. Pemulihan bagi semua yang telah ditakluk, pernah dijajahi oleh kuasa-kuasa lain. Dan juga pemulihan ini juga berlaku sebenarnya dalam kehidupan kita. Betulkah? Pemulihan juga berlaku dalam kehidupan kita. Kerana apabila kita mengenal Tuhan, satu pemulihan telah berlaku. Amin. Dan Tuhan sebenarnya ingin membina kehidupan kita. Dari yang lama kepada yang baru. Katakan kepada seorang di sebelah kiri dan kanan Anda, Tuhan ingin membina kehidupan kita. Pemulihan seperti yang telah diceritakan di buku Nehemia, sebenarnya tembok kota itu telah runtuh sampai banyak pencerobohan daripada musuh-musuh datang ke dalam kehidupan atau ke dalam kota itu, merompak. Sama juga kadang-kadang kita dalam kehidupan kita rasa banyak yang merompak kita, betul? Kita rasa not fair, perompakan berlaku atas harta kita, atas bangsa kita. Semua ini mungkin berlaku, tapi Tuhan datang untuk pemulihan ke dalam hidup kita. Tuhan ingin bina. Tapi proses pembinaan dia juga agak lama. Betul? Bukan satu hari tembok dibinakan. Proses dia akan berlaku. Negara juga melalui proses ini. Rumah tangga kita juga harus melalui proses ini. Dan juga kehidupan kita harus melalui proses ini. Adakah proses pembinaan senang saja? Tidak kan? Tidak. Kalau saya bayangkan apa yang saya ada kongsikan 2 minggu yang lalu tentang sikap, kebijaksanaan dan usaha. Kalau orang Inggris kata attitude, effectiveness and wisdom atau ability. AEA. Kalau kita sini kita katakan SBS, sikap, our attitude. B is kebijaksanaan, ability, dan S usaha, usaha itu adalah our effectiveness, efficiency. Ya, sikap ini akan membolehkan pembinaan berlaku dengan cepat. Kerana kalau kita mempunyai attitude yang bagus, attitude towards progressiveness untuk membina secara progresif kehidupan kita. Attitude itu penting. Akan melanjutkan, akan mempercepatkan pembinaan tembok-tembok dalam kehidupan. Peruntuhan-peruntuhan. Dan inilah yang saya rasa Tuhan ingin kita tahu, bahwa
Tuhan ingin membina kehidupan kita. Dan hari ini kita mempunyai tajuk yang juga bersamaan dengan hari kemerdekaan, hari yang akan datang 31. Siapa yang sangat happy dengan hari kemerdekaan? Bukan kerana kemerdekaan tapi holiday ya. Happy saja holiday. Yeah. Saya juga happy holiday. Ya. Holiday. Oke, sebenarnya kalau kita lihat ya, ada maksudnya dalam kemerdekaan. So, hari ini kita akan lihat dengan teliti supaya kita tahu apa yang Tuhan lakukan di negara kita dan juga kita dapat lakukan di dalam kehidupan kita. Kerana ada persamaannya. Ya, kita akan lihat di dalam Roma 13 ayat 1 sampai 7, takluk kepada pemerintah. Mari kita berdiri bersama-sama, kita akan bacakan firman Tuhan. Dan saya ingin adik-adik ya. Ya, adik-adik. Adik-adik, berdiri. Adik-adik, kamu lihat ya? Sini adik-adik pandai baca kah? Pandai, ada pandai ya. Kalau adik-adik yang pandai baca, saya mau cabar kamu baca dengan kuat sekali, boleh? Oke, orang dewasa jangan baca dulu. Adik-adik, boleh saya minta kamu katakan boleh, kuat, paling kuat, oke? 1, 2, 3. Saya tak dapat dengar. Ayo, ada adik yang tua. Oke, kali lagi ya, adik-adik. Adik-adik belakang tuh dengar apa aku cakap? Katakan boleh, oke? 1, 2, 3. Wah, laungan yang kuat daripada adik-adik. Oke ya, saya ingin kita juga baca sebegitu ya, kuat Sama-sama dengan semua jemaat kita bacakan Roma 13 ayat 1 sampai 7. 1, 2, 3. Tiap-tiap orang harus takluk kepada perintah yang di atasnya. Sebab tidak ada pemerintah yang tidak berasal dari Allah. Dan pemerintah-pemerintah yang ada ditetapkan oleh Allah. Sebab itu, barang siapa melawan pemerintah, ia melawan ketetapan Allah dan siapa yang melakukannya akan mendatangkan hukuman atas dirinya. Sebab jika seorang berbuat baik, ia tidak usah takut kepada pemerintah. Hanya jika ia berbuat jahat. Maukan kamu hidup tanpa takut terhadap pemerintah? Berbuatlah apa yang baik dan kamu akan peroleh pujian dan padanya. Kerana pemerintah adalah hamba Allah untuk kebaikanmu. Tetapi jika engkau berbuat jahat, takutlah akan dia. Kerana tidak percuma pemerintah menyandang pedang. Pemerintah adalah hamba Allah untuk membalaskan murka Allah atas mereka yang membuat jahat. Next slide. Sebab itu perlu kita menakluk diri bukan sahaja oleh kerana permukaan Allah, tetapi juga oleh kerana suara hati kita. Itulah juga sebabnya maka kamu membayar pajak. Kerana mereka yang mengurus hal itu adalah pelayan-pelayan Allah. Bayarlah kepada semua orang apa yang harus kamu bayar. Pajak kepada orang yang berhak menerima pajak. Cukai kepada orang yang berhak menerima cukai. Rasa takut kepada orang yang berhak menerima rasa takut. Dan hormat kepada orang yang berhak menerima hormat. Mari kita berdoa. Tuhan, kami serahkan masa ini ke dalam tangan-Mu. Tuhan, berilah firman-Mu kepada kami semua supaya kami faham apa yang Engkau telah ilhamkan. Dan juga kebenaran daripada firman-Mu. Dan kami doakan firman-Mu akan bekerja dalam kehidupan kami. Dan kami serahkan masa ini, pakailah hamba-Mu untuk secara efektif untuk menyampaikan firman-Mu. Dalam nama Yesus kami katakan amin. Amin. Silakan duduk ya. Baru-baru ini saya telah diundang oleh Pastor Moses untuk ke gereja BM KL untuk berkhotbah minggu akan datang ya. So saya juga telah banyak kali diminta atau ditanya atau dipuji oleh orang. Kenapa kamu seorang Cina suka berbahasa Malaysia? Ya, kan itu agak pelik dan juga berada di sidang BM. Ya, sebenarnya betul juga.
Kalau kita lihat sebegitu. Tapi saya ingin mengatakan kepada kita, sebenarnya saya berada di sini bukan karena BM, bukan karena bahasa. Tapi saya berada di sini karena saya melihat semua manusia adalah persamaan. Semua manusia tidak ada beza. Semuanya sama. Orang Cina, orang Bidayu, orang Iban, orang putih. Walaupun kita tidak putih, sama juga. Darah yang mengalir sama daripada Yesus. Itu saya tidak melihat kebatasan dalam bahasa, dalam bangsa. Dan saya percaya hari ini, ada satu hari kamu juga akan dapat mengatasi batasan ini. Dan juga menjadi pemimpin bangsa Inggris. Amin. Inilah Tuhan yang ingin membinakan semua orang. Supaya memiliki keyakinan bahwa akan membawa kita lebih lagi dalam kehidupan kita. Tapi banyak juga batasan yang kita harus lalui. Karena apabila saya melayani di sidang bahasa Malaysia, ada kebatasan budaya yang berbeza. Alah, orang Cina senang saja. Tapi orang budaya lain, bagi kita senang. Tapi orang budaya lain akan merasa orang Cina susah. Betul? Budaya itu satu kebatasan juga. Negara kita mengharungi batasan-batasan begitu. Oleh itu, apabila pemerintah ya yang memerintah negara ini tidak ada, mungkin kita rasa kecewa karena banyak batasan yang harus mereka lalui, batasan agama, batasan sikap, batasan bangsa, batasan budaya, semuanya mereka harus lalui. Saya paham apabila saya melayani di sidang bahasa Melayu. Kalau saya rasa ini cabaran yang susah, senang saja saya lepaskan. Ya, we can lepaskan. Banyak yang antara kita juga boleh lepaskan kan? Kita sebagai pemimpin. Apa susah sangat jadi pemimpin? Masalah nih, masalah itu. Banyak yang berkaliber di sini, pemimpin. Yang juga dapat bertutur dengan baik bahasa Inggris. Ya, mereka boleh melayani di bahasa sidang Inggris. Tapi mereka berusaha bersama dengan kita semua di sidang ini. Kenapa? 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 Karena sikap melihat kita dapat membina satu sama lain. Amin? Ini sikap yang harus kita adakan. Manapun kita ada. Bekerja, ladang Tuhan, di gereja, di mana-mana. Dalam pemerintah, haruslah mempunyai sikap. Bahwa saya dapat melakukan sesuatu untuk membina keluarga saya. Negara saya. Inilah satu contohnya. Baru-baru ini, yesterday, saya hantar anak saya ke tuition. Ya, saya tuition bahasa Malaysia. Saya tanya dia dalam kereta. Kamu rasa selepas pergi tuition, kamu rasa bahasa Malaysia kamu improve kah? Bagi saya on a scale of 1 sampai 10. Sebelum tuition dan selepas tuition. Anggaran dia. Dia bagi saya. Sebelum tuition 4. Selepas tuition 5. Okeylah, one gap, satu improvement adalah. So saya bagi tahu dia, saya tanya dia, kenapa kamu rasa ya perlu kamu belajar bahasa Malaysia? Oh, pasal saya mau kamu improve bahasa Malaysia. Dia katakan, pasal saya mau lulus SPM. Dan saya tanya dia, apabila kamu lulus SPM apa yang kamu harus lakukan? Saya akan buang bahasa Malaysia. Wah. Sikap ya. Saya katakan kepada dia, jangan. Karena bahasa itu bukan batasan yang kamu lalui, tapi sikap. Apabila kita katakan bukan bahasa, walaupun apa-apa bahasa yang kita ada, sikap yang betul akan membolehkan kita harunginya. Itulah saya cadangkan kepada dia. Jangan lihat pada bahasa.
Walaupun kamu rasa bahasa itu bukan bahasa kepunyaan kamu sebagai orang Chinese dan kamu suka bahasa Inggris, tapi sikap kamu yang harus berubah. Amin. Itulah yang harus kita sampaikan kepada gereja di sini. Bahasa semua yang ada di sini Tuhan ingin kita dibinakan melalui sikap kita dalam kepimpinan. Karena kepimpinan itu sangat penting. Apabila kita mempunyai sikap yang betul, cabaran yang ada bukan lari daripada cabaran. Tapi dengan kebijaksanaan Tuhan, dengan usaha kita harungi dia, tentu semua cabaran dapat kita lakukan. Dan ini menunjukkan kepimpinan. Kepimpinan seorang. Dalam gereja ini saya ingin menekan bahwa kita ingin membinakan kepimpinan Anda sebagai seorang dalam kekeluargaan. Dalam keluarga, saya sebagai seorang bapak juga, ya, saya membina keluarga saya. Saya juga seorang peguam, saya membina kes-kes anak-anak guaman saya. Saya juga uruskan dalam pengurusan office. Saya harus bayar gaji. Saya juga membina gereja sini. Saya pantau kita semua. Dan juga apa yang harus kita lakukan. Tapi semua ini walaupun susah payah kita lakukan adalah untuk kebaikan. You ask me whether it's worth it. And I can tell you it's worth it. Kerana saya melaburkan apa yang baik dalam ladang Tuhan. Supaya kehidupan yang ada di sini akan menjadi pemimpin. You can solve a lot of things. And when you can solve a lot of things dalam kehidupan Anda, cabaran-cabaran yang kamu harungi dapat diselesaikan dengan mudah. Dan kita mempunyai keluarga gereja yang dapat menolong kita. Ya. So apa-apa cabaran yang kamu lalui, jangan malu-malu, anang malu ya. Mintalah pertolongan satu sama lain karena kita adalah keluarga gereja. Oke? Pastor di sini juga sangat terbuka kepada kamu. Apa yang perlu tolong, datanglah Pak Pastor. Amin. Kalau tidak dapat hubungi pastor, hubungi Sis Mina. Dia channel juga ya. Oke. How many more minutes? Dengan cepatnya, oke. Oke, pendahuluan. Tentang takluk kepada pemerintah, oke. Kalau kita lihat apa firman Tuhan mengatakan, sebenarnya firman Tuhan ingin mengatakan kepada kita, pemerintah kerajaan kita juga dilantik oleh Tuhan. Authority, walaupun kita mungkin tidak suka, tapi hari ini saya rasa semua suka PM kita kan. Ya, semua authority adalah datang daripada Tuhan. Yesus benar mengatakan, kerajaanku bukan dari dunia ini. Kerajaanku, maksudnya Yesus pada masa itu mengatakan, saya bukan daripada dunia ini. Oleh itu kerajaanku bukan dari dunia ini. Walaupun begitu, Yesus tetap ya hormati kerajaan pada masa itu. Kenapa? Walaupun dia diseksa, apa yang kita lihat? Yesus tetap taat kepada pemerintah. Walaupun diperlakukan tidak adil. Betul? Karena dia tahu pemerintah itu datang daripada Tuhan. Dan ada tujuannya Tuhan. Yang membina, yang meletakkan pemerintah. Oleh itu bagi kita semua, apabila kita mempunyai opinion yang berlainan dengan pemerintah, itu bagus. Itu tidak bermaksud kita memberontak. Janganlah pergi memberontak. Tapi opinion itu haruslah kita bawakan secara critical opinion. Solve it. Isu-isu yang kita rasa kerajaan tak boleh solve. Kita solve it. Kalau tidak keadilan, kita bawalah keadilan. Itulah yang Tuhan inginkan. We can be part of the government. Di mana-mana kita ada. Oke? Poin yang pertama, apa yang kita lihat? Ketahuilah pemerintah berasal dari
Tuhan di ayat 1 sampai 2. Ya, kalau kita lihat Tuhan adalah segalanya. Adik-adik, saya mau tanya, adakah di rumah siapa yang menjadi ketua adik-adik? Bapak kah? Adik-adik? Siapa? Shen. Bapak kah? Ya, siapa jadi ketua bapak? Pastor kah? Tanya bapak. Mami jadi ketua bapak. Mami itu leher bapak ya. Kiri, kanan. Bukan, ya. Tanya bapak nanti malam. Saya cadangkan ya. My suggestion is God should be the head. Tuhan adalah gembala. Tuhan adalah tuan kita. Tuhan adalah tuan kepada gereja kita. Tuhan adalah tuan kepada pemerintah kita. Amin. Bawalah idea ini ke dalam kehidupan kita. Bahwa apabila kita mentaati pemerintah, kita sebenarnya mentaati siapa? Tuhan. Apabila kita stop at the traffic light, apabila dia merah, kita sepatutnya mentaati Tuhan. Ya. Nah, siapa yang mau confess selalu langgar traffic light merah? Oke. Sebab tidak ada pemerintah yang tidak berasal daripada Tuhan. Tapi mesti ada, saya juga ingin katakan, kadang-kadang kalau pemerintah terlampau dengan kuasa, itu bukan daripada Tuhan. Kerana semua orang diberi hak. Betul? Dalam seseorang keluarga, okay? For example, dalam keluarga, otoriti kepada bapa adalah daripada Tuhan. Tapi bapa kalau menjadi pengeksa dalam keluarga, tidak menjalankan tanggungjawab yang betul, itu tidak lagi menjadi otoritas, itu bukan lagi dari Tuhan. Apa yang dilakukan disebabkan oleh dosa. Next slide. Kuasa sekular telah dilantik oleh Tuhan, ya kita katakan. Mereka memiliki kuasa mewakili Tuhan untuk mentadbir wilayah dan negara. Tapi dosa itu yang membawa ketidaksempurna. Di dalam Amsal, keadilan meninggikan martabat bangsa. Tetapi dosa mendatangkan hinaan kepada bangsa. So apabila kita melihat ketidakadilan di dalam negara kita, inilah dosa yang berlaku. Apabila kita melihat kenapa korupsi ini berlaku, sebenarnya inilah dosa. Itu bukan yang Tuhan inginkan, tetapi terjadi kerana sikap manusia tentang dosa. So apa yang kita harus ingati tentang ini? Okay, next slide. Mendahaka terhadap pihak berkuasa adalah pemberontakan terhadap Tuhan, ya. Mendahaka. Di sini pemimpin-pemimpin dan perintah dipilih oleh Tuhan untuk menjaga-jaga atas jiwa kita. Pemimpin dan pemerintah bertanggungjawab atas perbuatan kepada Tuhan. Baik pemimpin di negara, kita juga bertanggungjawab di gereja atas kerohanian kita semua di sini. Betul? Sebagai gembala, kita bertanggungjawab. Apabila sesuatu berlaku, perselisihan paham berlaku, kita sangat ingin selesaikan supaya kita boleh dibinakan. Dan Tuhan selalu membenarkan ini berlaku supaya kita boleh step in dan membina satu sama lain. Ya, taat dan berdoa untuk pemimpin dan pemerintah agar tanggungjawab menjadi sukacita bukan beban. Amin. Sikap kita sebagai rakyat kepada negara. Walaupun ada ketidaksempurnaan, tapi kita sebagai rakyat tidak pergi ke melakukan atau menggosip-gosipkan kerajaan. Oh, sekarang banyak juga yang suka heboh-heboh dalam internet. Oh, saya tak suka inilah, tak suka itulah. You can put forward your opinion constructively, ya. Tapi kalau kita mempunyai sikap untuk merobohkan
meruntuhkan satu sama lain, merobohkan negara, itu bukan sikap yang diingini Tuhan. Tapi sikap adalah untuk membina, put it constructively, what we can do untuk satu sama lain. Mungkin di gereja kita juga. Kalau apa yang pastor lakukan atau diperbuat, mungkin kamu rasa tidak betul. Ya, saya bukan orang sempurna, maaflah saya. Apa yang saya katakan mungkin tersalah, silap ya. Tapi kita bukanlah gosip-gosip satu sama lain. Wah ini. Tapi kita membina. Boleh datang kepada pastor. Pastor, saya rasa ini, saya ada brother and sisters di sini. Saya suka mereka tegur saya apabila saya mungkin percakapan saya di pentas ini tidak sesuai perkataan. Mereka datang kepada saya. Pastor, kamu lain kali jangan guna perkataan ini. Ada kekeliruan. Ini konstruktif. Saya sangat-sangat suka cita ada cara begitu. Daripada kita di belakang, oh ini pastor lah mau jadi orang Melayu. Kok bahasa Malaysia tak cun. Tidak. Betul? Be konstruktif, membina bukan meruntuh. Ini bezanya, bukan gosip. Gosip itu meruntuh. Tapi apa yang kita inginkan. Dalam keluarga juga. So saya menekankan ini bukan daripada kerajaan juga, tapi di dalam keluarga kita. Be konstruktif. Kalau kamu rasakan ada sesuatu dalam keluarga kita yang dapat kita menolong, tolong. Anak-anak, tolong bapak kah? Kalau kamu lihat taman itu, ya, bukan seperti pelangi, taman rumah, bunga-bunga harus disiram. Itu apa tuh? Plate ya, atau plate what is it? Pinggang-pinggang harus dibasuh. Apa yang kamu harus lakukan? Tunggu bapak cuci, tunggu mak cuci, bukan kan? Kamu harus take initiative, selesaikan masalah. Kalau kita tunggu satu sama lain, masalah tidak akan selesai. Tapi sebagai ibu bapak kita mesti mengajar dengan betul juga sikap-sikap ini kepada anak-anak kita. Karena kita membina satu sama lain. Dalam keluarga, dalam negara, dalam gereja, semua ini ada kaitan pembinaan. Oke, next slide. Kedua adalah tentang bertindak atas kebaikan. Ya, apa yang saya katakan, Constructive criticism itu bagus. Karena kita bertindak untuk kebaikan seseorang. Kalau kamu datang kepada saya, pastor, saya rasa hari ini kamu harus buat, tadi kamu tidak ada shake hand dengan saya. Saya tidak rasa dihormati. Datang kepada saya terus. That is good. That is called constructive criticism. Supaya saya belajar. Kamu membina saya. Sepatutnya I can thank you. I should thank you. Sebagai ketua gembala. Amin. Paham maksud saya? Kebaikan, kita lakukan kebaikan. Oleh itu, kalau satu masyarakat, ada masalah di masyarakat, seperti saya rasa datang daripada rumah panjang, selalu begitu kan. Rumah panjang, ada satu tuai rumah. Tapi lama-kelamaan jadi dua tuai rumah. Kenapa? Bertengkaran, bergaduh, jadi dua tuai rumah. Nanti split jadi tengah. Satu rumah jadi itu, satu rumah jadi itu, tengah-tengah tuh kosong. Dirobohkan. Betul? Itu seperti macam lari daripada masalah. Kita fahamlah. But we must be able to face and resolve the solution. Tangan untuk menyelesaikan masalah itu bukan kerajaan. Tunggu kerajaan datang untuk menyelesaikan. Bantuan memang ada untuk kita membina kalau rumah terbakar. Tapi penyelesaian masalah itu haruslah diusahakan oleh orang-orang di rumah panjang sendiri. Selesaikan masalah. Bukan lari daripada masalah. Bukan bina dua rumah panjang. Saya tahu baru-baru ini satu rumah panjang. Sekarang jadi 3 rumah panjang. Entahlah bila akan menjadi 4. Masalah. Tapi
Apabila kita lakukan dengan kebaikan, dengan intention untuk membina, itu satu kebaikan ya. Oleh itu Tuhan katakan ya, apa yang Tuhan katakan? Sebab jika seorang berbuat baik, ia tidak usah takut kepada pemerintah. Kalau kita berbuat baik, Anang takut kepada sesiapapun. Kerana kebaikan itu datang daripada kasih. Kasih dan kasih tidak takut kepada, tidak ada ketakutan dalam kasih. Betul? Firman Tuhan menyatakan. Kebaikan itu datang daripada kasih. Dan kasih itu tidak ada ketakutan. Oke, kebaikan bermula dari siapa? Kita. Katakan pada orang di sebelah kita. Kebaikan bermula daripada saya. Kebaikan itu bermula daripada saya. Jangan harap orang jadi baik. Haraplah kita jadi orang baik. Betul? Kalau kita harap orang jadi baik, tunggulah. Tapi haruslah bermula daripada saya. Oleh itu, ada satu beberapa ungkapan ni saya letakkan. It takes a village to raise a child. Dia memerlukan semua perkampungan untuk membina seseorang anak. Betul? Ini ungkapan daripada Afrika. Saya rasa ini sangat, saya bersetuju. Kerana anak-anak sekarang, mereka expose dengan banyak perkara. Kita harus menjadi contoh yang baik. Membina anak-anak. Mulai daripada keluarga sebagai seorang ibu bapa. Jadilah contoh yang baik. Ibu bapa yang bertanggungjawab. Saya dilahirkan di... bapa saya agak tradisional ya. Tradisional, orang tradisional. Cina tradisional. Tapi ada yang perkara yang tidak baik saya juga tahulah. Perkara yang suka merendahkan orang dan juga mengatakan sesuatu yang tidak baik pada gosip atau benda-benda begitu. Daripada orang tua. Ini adalah cara secara negatif melukakan anak-anak. Tapi sampai saya mengetahui perkara itu, apa yang berlaku? Dia akan menjadi satu negatif efek dalam kehidupan anak-anak. Sampai saya pada satu usia, saya rasa bahawa saya mempunyai hak mengutuk orang. Adakah kamu pernah rasai itu? Saya mempunyai hak mengutuk orang. I can give penghakiman atas orang-orang yang saya tidak suka. Kenapa? Kerana bapa saya juga lakukan begitu. Mangki si, mangki tu. Betul? Betul? Anak-anak. Monyet tengok, monyet buat. Mangki si, mangki tu. Kenapa anak saya begitu? Suka cakap bohong. Kerana dia pun lihat. Keluarga begitu. Betul? Kalau kita ingin membina satu sama lain, kita haruslah mencontohi, menjadi contoh yang baik kepada anak-anak. Di gereja kita haruslah satu contoh yang baik. Okay, all good government must begin at home. Semua kerajaan, pemerintah harus bermula daripada keluarga. Apabila kita mengutuk kerajaan, kita mengutuk Tuhan, ya. It's useless to make good laws for bad people. What is wanted is this, to subdue the tyranny of the human heart. Tyranny. Apa itu tyranny? Pemberontakan hati. Pemberontakan hati mulai daripada saya. Kebaikan haruslah mulai daripada saya. Itulah yang Tuhan inginkan. Katakan kepada orang di sebelah sekali lagi. Kebaikan bermula daripada saya. Amin. So sebagai gereja, kami ingin menekankan kepada kita semua untuk melakukan kebaikan di mana-mana kita berada. Kerana Tuhan juga menyuruh kita menjadi terang.
Oke, next slide. Tuhan juga menyuruh kita menjadi terang. Terang kepada siapa? Kepada dunia ini. Apa yang kita lakukan, semua orang lihat. Betul. Di pekerjaan kita, saya sebagai pengurusan firman guaman saya, apa yang saya lakukan dalam telefon, pekerja-pekerja saya melihat. Kalau saya bercakap kasar sama orang, kadang-kadang ya kita hot temper ya. Pekerja saya lihat juga. Mereka tahu, oh ini peguam ni tak berapa sopan lah. Sama pastor lagi, Atuh, mana boleh pergi gereja dia? Takut. Kamu boleh tanya Sister Norella. Dia pernah bekerja sama saya. Apa perasaan dia? I hope a good testimony ya. Apa yang kita lakukan semua orang lihat. Dalam usaha kita, dalam rumah tangga kita, dalam mana-mana saja. Tapi Tuhan ingin kita menjadi terang di dunia ini. Kebaikan daripada kehidupan kita. We cannot legislate everything. Di gereja, kita tidak boleh memberi peraturan. Kerajaan mempunyai tanggung jawab melakukan, memberikan peraturan. Tapi gereja bertanggung jawab mengubahkan hati. The government is responsible for the law. But the church is responsible, is covenanted or responsible for the heart. Mengubahkan sikap dan hati. Saya sangat bersuka cita di kemah, fire camp ya. Ada adik-adik daripada Sekolah Seri Setia ada di sini bersama dengan kita. Mari kita beri satu tepukan yang gemuruh kepada yang daripada Sekolah Seri Setia dan juga adik-adik daripada iSystem dan juga yang datang ke camp-camp. Saya rasa dalam camp ini kita memang ingin membina satu sama lain dan juga ada satu breakthrough kerana di kemah itu ada tanda-tanda do not vape, jangan merokok dan sebagainya. Tapi kita telah juga adalah adik-adik yang membawa vape, ya. Dengan senangnya sebagai gereja saya boleh kata ini undang-undang negara. Kalau kita tidak berusia lebih daripada 18 tahun, jangan vape. Wah, mari siapa vape? Tidak. Ini bukan. Ini gereja. We are responsible for the heart. Mengubahkan sikap melalui firman Tuhan, melalui kebaikan. Oleh itu, daripada kita melakukan yang undang-undang sebegini, kita counseling, kita cakap baik-baik. Oh, kenapa ini tidak harus berlaku? Sebagai seorang saya pun pernah merokok. Nasib saya tidak kena kanser. Kalau kanser, susah istri saya kena bertanggung jawab. Ya, dan keluarga dan sebagainya. Saya dibebaskan daripada rokok. Puji Tuhan. Ya, amin. Supaya anak-anak saya tidak menjadi secondary smoker. Apa yang berlaku kita rokok, anak-anak yang kita akan lihat dan juga mereka akan mengikut. Dan sebagainya. Ini tanggung jawab. Dan kita kongsikan. Dan juga kita minta Tuhan untuk bekerja dalam hati mereka. Dan puji Tuhan mereka juga mengerahkan vape mereka dengan sukarela. Ya, kita tidak terpaksa. Kita katakan, oh kalau kita ingin boleh serahkan vape, tapi kita tidak paksa. Suka hati kalian. Ya, lepas tu ada seorang adik yang membawa vape, mengira vape tu. Ini menunjukkan kesetiaan dan ketaubatan. Dan saya rasa Tuhan akan lakukan benda yang lebih baik lagi untuk dia dalam kehidupan dia. Amin. Mari bagi satu tepuk tangan yang gemuruh for the breakthrough ya dalam kehidupan adik-adik. Oke? Kebaikan membawa kesan baik. Cara melawan kegelapan bukan mengutuk kegelapan, tetapi membawa terang dalam kegelapan. Betul? Membawa terang.
Dalam Roma 12:21 ayat mengatakan, kita tidak boleh melawan jahat dengan jahat, tapi kita melawan jahat dengan kebaikan. Kalau orang menggosip tentang kamu, tak apa, kamu buat kek, kasihlah dia, suruh dia makan lebih sikit. Supaya tidak gosip, betul? Dia tidak dapat gosip, oh kenapa kamu bagi kek saya? Dia akan mengatakan, wah ini kawan baik selalu bagi kek saya makan. Tidak jadi gosip lagi. Karena kebaikan membawa kesan, betul? Kesan yang baik. Kamu menolong dia sebenarnya. Jangan rasa, oh kamu rugi. Bukan. Kamu tidak rugi. Kamu menolong dia. Apabila kita menolong seorang, apa yang kita rugi? Tidak. Mereka akan menjadi lebih baik. Apabila mereka menjadi lebih baik, saya juga akan menjadi lebih baik. Kesan dia. Amin. Kesan. Not all of us can do a great thing, but we can do small thing with great love. Dengan kasih. Dengan kasih. Walaupun sekecil. Walaupun sekecil. Oleh itu saya selalu lihat pada watak Yesus, Tuhan saya. Apa yang dia lakukan? Pengampunan kepada orang yang kecewa dan sebagainya. Tuhan datang ke dunia ini untuk mengampun saya. Tidak ada orang yang dapat melakukan ini, tapi Tuhan. Oleh itu saya disentuh untuk melakukan benda yang baik. Membawa kesan kepada orang. Supaya mereka kenali Yesus. Ini adalah untuk kebaikan seseorang. Amin. Next slide. Hacksaw Ridge. Ini satu cerita yang sangat saya suka juga. Hacksaw Ridge. Pernah tengok? Ini askar. Kadang-kadang kita katakan, oh mungkin kita jadi, ini ada konflik sedikit ya. Kita jadi askar. Adakah kita dibenarkan membunuh dan sebagainya? Karena pembunuhan itu bertentang dengan firman Tuhan kan? Sebagai askar, kenapa? Ada cerita kamu, pergi Google dan kamu tengok. Adik-adik, mau tengok cerita perang ni? Ya, ada. Pergi Google. Cerita ini tentang seseorang yang nama dia, apa nama Subah? Subah lupa nama. Ini askar ya. Askar ini, dia ingin melayani negara. Karena peperangan berlaku, Second World War. Dia bertanggung jawab melayani negara. Dia Jackson Dawes ya. Lepas tu dia pergi ke askar. Tapi dia ada satu prinsip dengan prinsip Tuhan. Saya tidak akan membunuh. Dan oleh itu saya tidak akan membunuh, saya tidak akan memegang senjata senapang. Saya tidak akan memegang senjata senapang. Dan sebagai askar, kamu harus ada senjata. Untuk at least mempertahankan diri lah. Tapi dia mempunyai prinsip yang sangat teguh. Sampai dia diketawa dan persecuted ke marshal, ke court army. Tapi mereka rasa dia masih boleh menyertai army. Dalam cerita ini, dia telah menyelamatkan 300 orang. Walaupun dia tidak memegang senjata. Ini satu heroism. Sampai hari ini diingatkan oleh orang bahwa Jackson Dawes ini adalah seorang wira. Sampai presiden memberi dia Purple Heart yang paling tinggi, anugerah yang paling tinggi untuk dia. The thing is this, apabila kita melayani di dalam askar, janganlah kita membunuh. Seperti Ukraine, Rusia dan Ukraine. Rusia menghantar askar pergi ke negara untuk membunuh. Itu salah. Walaupun pemerintah bersuruh, tapi orang yang pergi adalah salah. Tapi secara defensif, ini lah betul. We can defend. We can defend. Kalau orang ingin membunuh kamu, kamu defend lah. Amen. So, askar di negara kita adalah untuk defend, bukan untuk aggression, bukan untuk memerintah Singapura, ya. Bukan untuk pergi ke Indonesia untuk memerintah. But askar-askar adalah for defense, untuk mempertahankan negara. Amin. So ini kita boleh bezakan.
Oke, next slide. Roma 12, saudara-saudaraku yang kekasih. Janganlah kamu sendiri menuntut pembalasan, tapi berilah tempat kepada murka Allah. Sebab ada tertulis, pembalasan itu adalah hakku. Akulah yang akan menuntut pembalasan, firman Tuhan. Amin. Tuhan yang akan membalas. Jangan rasa kecewa. Jangan rasa kesal atas perbuatan orang lain terhadap kita. Mungkin pemerintah juga bersalahkan kita. Bangsa-bangsa kita. Oh, kita katakan, oh Sarawak ni mundur lah, apalah. Kita salahkan pemerintah. Ya, tapi jangan salahkan mereka juga lah. Berdoa untuk mereka. Supaya Tuhan, ada masanya Tuhan akan menghukum siapa yang mencuri. Janganlah kita jadi penghukum. Biarlah Tuhan yang menghukum. Kerana Tuhan juga bagi can mereka. Tuhan juga baik untuk mereka yang melakukan kesalahan. So kita bagi can. Tapi kita berdoa untuk mereka. Membuat baik dan sebagainya yang bagus. Amin. Okay, next slide. Last one. Menyumbang kepada pembinaan negara. Menyumbang kepada pembinaan negara. Ada dua perkara yang saya ingin sampaikan. Ya, di ayat itulah yang juga sebabnya maka kamu membayar pajak. Pay it to get it. Pajak. Okay, next slide. Membina negara bersama-sama. Tuhan meletakkan kita di negara Malaysia, di Sarawak untuk membina negara juga. Apa yang kita lakukan? Saya sangat bersyukur pada iSystem ya. Mereka bercita-cita menjadi nurse. Nursing ya, nurse. Nurse ini sangat diperlukan untuk membina negara juga. Ya. Kerana tanpa nurse, doktor yang perlu extra work ya. Doktor mana? Dr. Dren. Betul tak Dr. Dren? Kamu bersyukur ada nurse kan menolong kamu? Kalau tidak extra work Kalau doktor extra work, siapa susah? Siapa susah? Stephanie susah, jaga anak. Tak temu-temu suami. Di hospital aja. Lepas Stephanie susah, siapa susah lagi? Anak susah. Tak dijaga-jaga. Kecewa. Anak susah, siapa susah lagi? Gereja susah. Tak ada anak melayani di sini. Lepas itu siapa susah? Negara susah. Tak ada orang datang gereja. Tak ada ubah hati dibina. Semuanya sama. Kan? Betul? Semua kita boleh membina negara. Bermula dari mana kita berada. Contribute. Itulah Yeremia. Dia mengatakan, pada masa itu mereka telah dikirim. Orang Israel telah ditangkap dan diletakkan di satu tempat. Baru, Babylon. Ya, mereka ingat, di tempat ini mereka tak usaha buat apa-apa. Tapi Yeremia dengan firman Tuhan mengatakan, kamu should settle in this land. Usahakan tanah ini. Berkahwin, bercucuk tanam, beranak di sini. Menjadikan tempat ini rumah anda. Supaya kamu juga boleh memberkati orang di situ. Sampai masanya kerajaan diubahkan oleh Tuhan. King Darius membenarkan mereka balik kembali ke Yerusalem, ke Israel. Kerana mereka menunjuk contoh yang baik sebagai bangsa di tempat itu. Inilah yang Tuhan ingin kita lakukan. Dalam kehidupan kita, bangsa Dayak. Ya, jadilah contoh. Uruskan negara ini dengan baik. Ya, amin. Next. Membayar cukai dengan sukacita. Kerana cukai itu akan membina negara. Senangnya, membayar cukai, ya, Tuhan mengatakan, berilah kepada Kaisar apa kepunyaan Kaisar. Berikan kepada Tuhan apa kepunyaan Tuhan. Apa kepunyaan Tuhan? Kehidupan saya. Saya melayani Tuhan. Apa kepunyaan Kaisar? Ini tengok. RM1,000. Siapa? Kenapa ada siapa tu? Gambar siapa tu di RM1,000? Ambil RM1, tengok gambar siapa tu. Kewangan adalah kerajaan.
berilah pajak. Kenapa kita harus beri pajak? Ya, bagi orang swasta yang bekerja di kerajaan kita, every time deduct ya, pajak kan? Kita ada rasa kah? Oh yo, every year deduct. Pajak membina negara. Kamu yang contribute ya. Kita harus mempunyai sukacita. Oh, thank God I can give pajak. ART datang ART kah? Automated Railway System akan datang kerana pajak Anda. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan. Kerana pajak kita ada ART, Automated Rail System. Ada pajak. Kalau kita bayar pajak, kita ada rekod, kredit rekod. Apa rekod tu? Kerajaan tahu dalam sistem dia, kamu adalah rakyat yang baik bagi pajak. Kalau kamu punya kredit rating, ini bank siapa kerja bank? Kredit rating kamu naik. Maksudnya kalau kamu mau membuat pinjaman daripada bank, kamu bayar pajak, ada tik, bagus orang ni. He is a responsible person. Itulah bank akan boleh beri kamu pinjaman. Supaya dia tahu bahwa kamu bayar pajak consistently, kamu bukan pencuri. Kamu ada orang baik. Oleh itu dia akan luluskan dengan senang loan itu. Oke? Tapi saya katakan ini dengan caveat bahwa kalau kita income kita low, tak usahlah bayar pajak. Ya, amin. Tapi saya ingin mendorong kita supaya membuild your income dengan lebih lagi. Berusaha lagi. Kerana Tuhan ingin lihat kehidupan kamu dibina lebih lagi. Amin. Next slide. Kedua, memberi penghormatan ya. Kita memberi penghormatan kepada apa tu? Rukun negara yang telah dituliskan. Adik-adik naik, sila naik, adik-adik bangkit, kita baca rukun negara. Berdiri, bangkit dan berdiri. Adik-adik, ada pernahkah dengar rukun negara? Okey, yang dewasa tak usah duduk je. Kita ada adik-adik, okey? Satu, okey, setia. Apa tu? Cikgu apa ada kata? 3. Percaya kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Thank you. Wow, bagus sekali. Amin. Kalau kita dewasa, kita ingatlah ini yang diberi kepada kita. Ini rukun tetangga ini sangat penting untuk membina negara, untuk membina keluarga kita, untuk membina gereja kita juga. Kita pakailah ini, ya. Walaupun kita tahu bahwa ultimately Tuhan adalah kerajaan, Tuhan adalah raja kita. Tapi apabila kita berada di negara ini, kita taati, kita membina bersama-sama. Dalam nama Yesus, saya percaya daripada situ, apabila kita katakan yes Tuhan, saya akan membina bersama dengan negara kita, keluarga saya sendiri, pekerjaan saya pasti Tuhan akan memberkati kita. Mari kita berdiri dan kita akan tutup dalam doa. Amin. Haleluya.